بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم آمين يعني مليكان داتو pengerusi surau di Malan صف saf kepimpinan uh, jawatan kuasa surau uh, Kementerian Kerja Raya. Seterusnya sahabat-sahabat sidang jemaah muslimin dan muslimat, tuan-tuan dan puan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. pertama-tama dan untuk uh, selamanya kita uh, bertemu pada tengah hari ini. Uh, dan ini merupakan pertemuan pertamalah saya dengan tuan-tuan dan puan di surau ini mudah-mudahan tidak yang terakhir ha, kalau tak bertemu di atas dunia pun insyaallah ha, bertemu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala Allahumma adkhilna al jannah ma'al abrar wal nabiyyin wal mursalin bi rahmatika ya arhamar rahim ya Allah ya Tuhan kami masukkanlah kami ke dalam syurga ha, bersama orang yang baik-baik ha, bersama para nabi ha, bersama para rasul dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi pertemuan yang pertama ni kita saya perkenal dulu lah nama saya. Ni. Saya Rahmat bin Abdullah. Ustaz Rahmat lah. Bila ceramah tu Ustaz. Ustaz Rahmat bin Abdullah. Berasal dari Terengganu. Berasal Terengganu tapi tinggal di Ulu Kelang lah. Tinggal di Taman permata. Nah, ha, bekerjanya uh, mengajar di UIA ha, lama dah daripada tahun 1990. Uh, ha, banyak berapa tahun? 30 tahun lebih dah. Ha, daripada muda daripada muda dulu dah. Ha, janggut berhitam lagi sampai putih janggut. Mana lama dah. Uh, ha, maknanya kalau umur dah lama tu di antara benda yang kita ingatnya, mudah-mudahan bila Allah panggil sekarang, ya, dipanggil oleh Allah di dalam khusnul khatiman. Ha, Umur itu hanya angka saja. Yang pentingnya, pengakhiran kepada umur. Ha, pengakhiran kepada umur itu bagaimana? Ha, itu yang penting. Ha, dipanggil oleh Allah muda ke, tua ke dalam keadaan remaja ke di awal dewasa ke itu hanya angka yang pentingnya bagaimana keadaan kita dijumpa oleh Allah Subhanahu wa taala Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah bi rahmatika ya arhamar rahimin Sahabat-sahabat dan perempuan yang dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tajuk kita pada tengah hari yang mulia ini adalah Muslim itu pandai bersyukur. Muslim itu pandai bersyukur. Dan syukur itu adalah suruhan Allah Ta'ala. Kalau kita belajar kitab-kitab akhlak ya. kitab-kitab adab ataupun kitab-kitab tasawuf ha, dia ya. ada satu bab ha, babnya babu as-sabri wa syukri bab sabar dan syukur kita ambil yang syukur ha syukur ini adalah ya satu sifat ha satu amalan yang hebat satu amalan yang wajib di dalam semua benda wajib kita ni mensyukuri Allah Subhanahu wa taala. sebagai contoh firman Allah dalam surah suratul baqarah ayat 152. Ya Allah taala berfirman fa'ad a'udzu billahi minasyaitanir rajim fadhkuruni ashkurukum washkuruli wa la takfurun surah al-baqarah ayat 152 dengan arti wahai kamu semua pandailah mengingatiku sentiasalah berzikir kepadaku dan aku akan ingat kepadamu ha, Allah yang dah beri jaminan di atas dunia kita banyak ingat kepada Allah cara mati cara di alam barzakh di mahsyar Allah ingat kepada kita washkuruli ha tu tajuk kita washkuruli dan pandailah kamu bersyukur kepadaku wala takfurun jangan kamu kufur jangan kamu kufur dengan erti tak pandai bersyukur kepada Allah jadi syukur itu lawannya kufur. Ha, As Asyukru lawannya al-kufru. Ha, dan kufur di sini bukan kufur yang murtad itu. Ha, bukan kufur yang keluar dari agama Islam. Bukan kufur orang-orang kafir yang musyrik itu. Tetapi kufur di sini ialah ingkar nikmat. Ha, kerana kufurnya ada dua. Ha, kufur yang syirik itu yang tidak Islam itu yang murtad itu ha, yang sembah yang berhala dan sebagainya selain dari Allah itu kufur yang besar asyirkul ha, akbar itu kufur yang besar al kufru ya ani al millah keluar dari agama itu bukan muslim sementara kufur di dalam yang berlawanan dengan syukur namanya kufurun nikmah namanya ingkar kepada nikmat ha, dan dia masih muslim ha, masih muslim dengan arti bila seseorang tersebut ha, kufur nikmah ini kufur nikmah ini ha, bila mati kewajipan orang yang hidup sebagaimana kewajipan orang yang hidup terhadap sesama muslim yang lain ada berapa kewajipan tu ada berapa kewajipan orang hidup muslim terhadap saudara muslimnya yang mati ada berapa ada empat kewajipan ada empat kewajipan yang pertama memandikannya yang kedua menkafankannya yang ketiga menyembahyangkannya dan yang keempat menyemadikannya Ha, jadi kufrun ni'mah, ha, dia ni masih Muslim. Cuma dalam kategori kufrun ni'mah dengan arti lawan, tak pandai bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Di dalam ayat ini, sahabat-sahabat sekalian, jadi kasih Allah subhanahu wa ta'ala. Ha, Mula-mula Allah menyebut, فَذْكُرُونِ أَذْكُرُكُمْ kamu hendaklah sentiasa ingat kepadaku, aku ingat kepadamu dengan arti kita ingat kepada Allah di atas dunia dengan melakukan amal-amal taat. itu ha, di antara maksud zikir. Selain daripada kita menyebut zikir-zikir yang tertentu. Ha, di antara makna zikrullah ialah melaksanakan amal-amal taat. Allah suruh solat lima waktu dia solat, itulah zikir. Ha, bila tiba Ramadan, Allah suruh puasa, dia pun puasa. Itulah zikirnya. Ha, bila sampai syarat wajib haji, dah cukup syarat, dia kena pergi menunaikan haji. Pasal belum pergi lagi, wajib dia pergi. Itu adalah bentuk zikir. Amal amal ta'at yang dipanjatkan ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam masa yang sama ialah dia meninggalkan perkara-perkara yang ditegah oleh Allah. Orang tu dia tidak minum arak, dia tidak mencuri, tidak menipu, tidak ada sifat-sifat yang keji di dalam hati dia, tidak ada takabur, tidak ada riak, ha, tidak ada berjahat sangka dan sebagainya. Itu juga di antara bentuk zikir. Ha, zikir yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian hasil daripada itu dia zikir kepada Allah atas dunia dengan amal taat dan meninggalkan benda-benda yang dilarang oleh Allah. Kemudian Allah beri jaminan, aku akan mengingati kamu. Cara Allah ingat kepada kita, yang pertama Allah akan melimpahkan rahmat kepada kita. Dan Allah menganugerahkan keampunan kepada kita dan Allah memberi kemaafan kepada kita. Ha, diberi rahmat, diberi maghfirah dan diberi al-af kemaafan. Semuanya itu adalah dengan maksud keampunan. Cuma beza saja. Ha, beza di antara maghfirah keampunan dengan kemaafan. Ha, di bulan Ramadan baru ni mungkin kita banyak mendengar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Aisyah radhiyallahu taala anha bertanya kepada jujungan baginda sallallahu alaihi wasallam bila aku bertemu Lailatul Qadar nak baca apa tanya Nabi Aisyah ni isterinya yang tercinta namun nama mulia ni tak panggil wahai suamiku tak panggil ya zauji dia tak panggil dia panggil ya Rasulullah Walaupun Nabi suami dia. Dia tak panggil abang ke suami ke tak ada. Dia panggil nama yang Allah panggil Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama yang paling mulia, ya Rasulullah. Ajarkan kepada aku satu doa kalau aku bertemu Lailatul Qadar nak baca apa? Nabi ajar apa? Kamu bacalah. Kamu bacalah. Allahumma innaka Afuun karim Tuhibbul afwa Wa afwani Ya Allah Engkau Maha pemberi maaf Maha pemurah Berikanlah maaf kepada Maaf juga dengan arti keampunan Apa beza? Maaf dengan maghfirah Maghfirah juga keampunan ha, Bezanya besar Bezanya besar Maghfirah keampunan Ha, dosa hamba itu diberi ampun oleh Allah tetapi dosanya masih ada cuma diberi keampunan tidak diseksanya tetapi bahasa yang mudahnya dalam sistem masih ada ha, kalau kita pergi ada saman mana pejabat polis ke JPJ ke kita kena saman ha, nak tu bidah ni langgar lapu merah ke langgar lapu apa kita pergi bayar sama. Dia pun buka sistem. Dia ambil tanya nombor IC, dia masuk di dalam sistem tengok. Oh, berapa kali dah awak langgar lampu merah ya. Berapa kali saman dah kena. Walaupun semua dah bayar dalam sistem masih ada. Cuma dah bayar settle. Itu maghfirah namanya. Sementara kemaafan dipotong, didilik daripada sistem. Tak ada dah. Ha. Kalau buka rekod lama, bersih tak ada dah ha, tu kemaafan. Ha, jadi bila kita rajin ingat kepada Allah dengan melakukan ketaatan kepada Allah di atas dunia di akhirat Allah ingat kepada kita dengan diberi keampunan dan kemaafan. Itu ha, tanda ha, betul kita ni sentiasa berzikir kepada Allah. Di antara makna juga makna Allah mengingati kita dengan sebab kita sentiasa ingat kepada Allah Subhanahu SWT dengan arti di dalam kubur, di alam barzakh Allah akan ingat kita dengan diberi nikmat di alam kubur. Ha, dengan diberi nikmat di alam kubur. Kata Ibnu Abbas, di akhirat, cara Allah ingat kita di akhirat, pasal kita atas dunia banyak ingat nama Allah zikrullah cara Allah ingat kepada kita di mahsyar dengan Allah memberi syafaat yang besar di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya syafaat uzma syafaat agung dan juga Allah akan memasukkan kita ke dalam syurga ha, ke dalam syurga dan bagi ahli syurga dia dah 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 masuk syurga dah. Ha tengok hisab titian as-sirat. Settle dia. Tak ada dosa, tak ada apa. Diberi keampunan, masuk syurga. Bagaimana Allah hendak mengingati dia di alam akhirat? Di mahsyar okey, tak ada susah apa, terlepas, tak ada kedahsyatan apa. Masuk syurga. Caranya dengan cara Allah mengangkat darjatnya di dalam syurga. Ha, dia angkat darjat dengan arti darjat syurga yang lebih tinggi ha, syurga itu dia panggil darajat darajat ini dia makin tinggi darajat makin tinggi itu makin mak, yang terbaik syurga nah ha, syurga yang paling tinggi jannatu al fir, firdaus nah nabi pun ha, suruh kita minta kalau kamu nak minta syurga minta syurga firdaus yang paling tinggi bagi kita tak ada dah itu syurga para nabi para rasul ha, minta syurga firdaus ha, syurga ni dia panggil darajat makin tinggi sementara neraka dia panggil darakat neraka Pasal apa siapa darakat darakat ini dia makin bawah makin bawah makin dahsyat makin tu makin bawah syurga makin tinggi itu terbaik darajat dia panggil Sementara neraka, makin bawah, makin teruk. Itu dia panggil darokat. Dia Nah, seperti Allah menyebut innal munafiqin fid darkil asfali minan nar. Innal munafiqin fid darki al asfali minan nar. Sesungguhnya orang munafik itu di dalam neraka yang paling bawah dan darakat. Neraka yang paling bawah. Ha nah, dia diberi amaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ya Allah pun menyebut kamu hendaklah pandai bersyukur kepadaku jangan kamu kufur apa hasil daripada kita ni pandai bersyukur Allah janji apa bagi hambanya yang pandai ber, bersyukur yang besarnya kita tengok di dalam ya, firman Allah dalam surah dalam surah Ibrahim ayat ke-7 ba'da'udzubillahi minasyaitanirrajim ya surah Ibrahim ayat ke-7 Wa idh ta'adzana rabbukum La in syakartum La azidannakum Wa la kafartum Inna azadi La syadid ha, Tengok, ini satu amaran tu Di akhirnya amaran itu Di antara maksudnya Jika kamu pandai Bersyukur, aku tambah Tambah nikmat. ha, Ditambahnya amal Ditambahnya iman dan kita belajar dalam bab akidah al imanu yazidu wa yanqus iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang bila kita bersyukur dengan amal ibadat yang taat Allah tambah lagi amal ibadat Allah tambah lagi iman tetapi ingat wala ing kafartum ha tengok tadi tu washkuruli wala takfurun hendaklah kamu bersyukur kepadaku jangan kufur Lalu di ayat yang sama, ayat ni juga Allah sebut wala in kafartum jika kamu ingkar kufur nikmat. Ha, kita sebut tadi lawan kepada syukur ialah kufur. Asyukru As lawan dia al-kufru. Ha, jika kamu kufur ingkar kepada nikmatku, inna azabi lasyadi. Azabku amat pedih. Ini ya, amaran ya, daripada Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Rupa-rupanya bersyukur itu adalah satu bentuk doa. Satu bentuk doa. Di antara benda yang mula-mula terlintas kita nak baca. Bila kita ni bersyukur, kita sebut apa? Alhamdulillah. Kita sebut ah, Alhamdulillah. Apa mana Alhamdulillah segala puji bagi Allah. Segala puji bagi Allah, tanpa kita sedar ataupun tidak, Alhamdulillah adalah satu doa. Bahkan di dalam sebuah riwayat Nabi Sallallahu ya, Alaihi Wasallam, sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, hadis al Imam at tirmidhi al Imam An-Nasai dan lainnya, seorang sahabat yang bernama Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Beliau berkata. كبرنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول النبي صلى الله عليه وسلم يقول افضل الذكر لا اله الا الله سبعي بزكي لا اله الا الله وافضل الدعاء الحمد لله ستم دعاء الحمد لله Setiap kali kita sebut Alhamdulillah, kita berdoa. Doanya apa? Doa kita minta, tambah lagi Ya Allah. Tambah lagi Ya Allah. Lalu Allah pun beri, La dan naku. La in syakartum, La dan naku. Jika kamu pandai bersyukur, sebut Alhamdulillah paling kurangnya. Aku akan tambah lagi. Seolah-olahnya setiap kali kita membaca Alhamdulillah, makna di dalamnya. Kita berdoa kepada Allah. Tambah lagi ya Allah. Tapi kita tak sebut tambah lagi ya Allah. Kita sebut Alhamdulillah. Ha, lalu Nabi pun menyebut inilah afdalul doa. Sebaik-baik doa yang kamu panjatkan kepada Allah Ta'ala. Dan bila kita belajar ya uh, adab-adab doa. Ha, sebelum kita minta apa yang kita nak minta ke hadirat Allah Ta'ala. Di antara adab doa Mula-mula sebelum minta Mula-mulanya dimulai dengan Alhamdulillah Itu adab doa ha, Paling kurangnya Alhamdulillah ha, Kalau boleh tambah lagi Alhamdulillah Mula-mula tu Kemudian lepas tu Baru bersalawat Baru bersalawat ha, Boleh baca Wassalatu wassalam ala rasulihil amin sallallahu alaihi wasallam kemudian barulah minta kepada Allah dimulai dengan alhamdulillah barulah kita minta baca doa apa kita nak baca apa yang kita nak mohon kepada Allah baru minta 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 kemudian sebelum akhir doa berselawat lagi kepada nabi penutup tu berselawat lagi kemudian lepas selawat diakhiri pula dengan Walhamdulillahirabbil alamin. Itu baru betul ada doa. Tengok kalimah alhamdulillah, pembuka kepada doa dan penutup kepada doa. Tengok kehebatan kita ni pandai bersyukur. Ha, jika manusia bersyukur kepada Allah, dia ni selamat di dunia dan selamat di akhirat. Jangan pernah lalat jangan pernah gagal mulut kita ini untuk menyebut alhamdulillah ala kulli hal dalam semua benda ha, tadi saya bawa tengah mandu tadi ada kereta depan bagus dia punya stiker dia dia tulis alhamdulillah for everything ha saya baca eh bagus stiker ni ha kereta dia stiker belakang Alhamdulillah for everything. Maknanya Alhamdulillah ala kulli hal dalam bahasa Arabnya. Alhamdulillah ala kulli hal. Segala puji Allah terhadap semua benda. Sama ada benda kita suka atau benda tak suka, tu yang payah. Ah ha, biasa normal manusianya. Ha, bila benda dia suka barulah alhamdulillah. Naik gaji, alhamdulillah. Ah ha, baru nak suka. Oh terima apa? Increment. Oh alhamdulillah. Naik pangkat alhamdulillah. Kena buang kerja. Nak. Oh, Payah, payah. Ha, biasa begitu manusia. Tetapi ada satu makam yang Allah pilih. Ha, di sisi dia ini, musibah baik, ni'mat baik, semuanya Alhamdulillah for everything. Ha, itu makam tu payah. Bila sampai kepada makam itu, inilah la azidannakum aku tambah lagi aku tambah lagi nikmat aku aku tambah lagi maghfirahku, tu keampunan ku aku tambah lagi rahmat tu aku tambah lagi ke maafanku. Ha, nah, tengok maqam manusia, maqam asyukru. Nah maqam asyukru, pandai bersyukur kepada kepada Allah ya, subhanahu, subhanahu wa ta'ala. Kemudian ya sahabat-sahabat yang dikasih dikasihi oleh Allah ya, subhanahu wa ta'ala. Kita bersyukur itu di atas nikmat Allah ataupun pada semua perkara yang Allah takdirkan kepada kita sebenarnya kita syukur itu untuk manfaat diri kita sendiri Allah tak ambil manfaat pasal apa? Allah itu maha kaya ha, Allah tidak berhajat pun kepada kita untuk solat, untuk puasa, untuk haji pasal apa? Allah itu tidak berhajat kepada makhluk ha, kita belajar akidah tu. akidah tu biar-biar settle akidah dengan arti kalau seluruh makhluk atas dunia ini tak beriman kepada Allah, tak pandai untuk beribadat kepada Allah, Allah tak rugi apa-apa. Allah tetap dengan kemahaannya. Allah tetap dengan kebesarannya. Allah tetap dengan kekayaannya, keagungannya. Sama juga kalau seluruh makhluk atas dunia ni semua beriman kepada Allah, tidak memberi bekas sedikit pun kepada Allah. Allah tetap dengan kemahaan dia, dengan keagungannya, tidak menambahkan keagungan dia. Pasal apa? Allah itu maha kaya. Yang berhajat kepada Allah ialah kita makhluk. Jadi bila kita beribadat, kita pandai bersyukur, syukur itu kembali manfaat kepada kepada kita sendiri. Seperti tadi. La in syakartum la azidannakum. Aku tambah lagi. ولكن افضل فرمان الله سبحانه وتعالى ياتينا سوره سوره لقمان سوره لقمان ايا ينكدو بلاس ولقد اتينا لقمان الحكمه ان اشكر لله ومن يشكر فانما يشكر لنفسه ومن كفر fa inna allaha ghaniyyun Hamid tengok jelas ayat ni sesungguhnya kami telah menganugerahkan kepada Luqman kebijaksanaan hikmah kebijaksanaan hendaklah kamu ini pandai bersyukur kepada Allah Luqman kata kepada anak dia kata kepada mereka yang berada di sekeliling dia kamu ni hendaklah pandai bersyukur kepada Allah. Barang siapa yang bersyukur, sesungguhnya syukur itu memberi manfaat kepada diri dia sendiri. Bukan kepada Allah. Kepada diri kita sendiri. Kita solat ini. Bukan beri manfaat kepada Allah. Kita korban. Bukan daging tu yang sampai kepada Allah. Tetapi takwa yang sampai kepada Allah. Bukan daging itu. Bukan Allah perlu kepada lembu, kepada kambing, kepada daging. Allah. Allah itu nak tengok takwa kita, kepatuhan kita kepada perintah Allah Ta'ala. Wa man syakar wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi untuk diri dia sendiri. Wa man kafara. Barang siapa yang kufur. Kufur di sini ialah kufurun ni'mah. Kufur ni'mat tak pandai bersyukur, ingkar. Fa inna Allah sesungguhnya Allah itu maha kaya dan maha terpuji. Allah tak berhajat pun kepada mu. Pasal apa? Allah itu maha, maha kaya. Jadi kewajipan yang pertama adalah syukru syukru lillah. Yang kedua, ya sahabat-sahabat sekalian. Kewajipan syukur kepada Allah yang pertama. Yang kedua, kita wajib juga bersyukur kepada makhluk. Cuma beza saja bagaimana syukur kepada makhluk. Ha, bagaimana syukur kepada makhluk? Insan yang paling hampir kepada kita. Siapa dia? Ha, siapa dia? Ha. Yang paling hampir kepada kita kedua ibu bapa kita nah yang paling hampir kepada kita kedua ibu bapa kita yang paling hampir lalu makhluk yang mula-mula kita pandai bersyukur kena pandai bersyukur ialah mak bapak kita sendiri itu yang diajar oleh luqman kepada anak dia pandai bersyukur kepada mak ayah di antara makna bersyukur kepada mak ayah ialah ta'atul walidaini ataupun birrul walidaini. Pandai taat, pandai berbakti kepada kedua ibu bapa. Di antara makna pandai taat, pandai berbakti kepada kedua ibu bapa ialah sentiasa mendoakan keampunan, kebaikan untuk mereka berdua sama ada masih hidup kedua-duanya lebih-lebih lagi apabila mereka ini sudah tidak ada lebih-lebih lagi itu ha, tanda syukur kepada mak ayah tanda anak yang soh sal, soleh ha, kita mungkin banyak dengan hadis Nabi SAW ha, di antara yang masyhurnya Imam Muslim dan Al-Bukhari bila mati anak Adam terputus sumber pahalanya idza mata bin adam inqata amaluhu illa min salas. mati anak adam terputus sumber pahalanya kecuali dari tiga sumber ya kita solat kita puasa bila habis solat habis pahala full stop pahala tertulis dah tak bersambung lagi dah sehinggalah kita solat lain pula sehinggalah kita puasa lain pula pahala tu dia full stop tertulis dah si Allah Subhanahu Wa Taala tidak mengalir sampai bila-bila kecuali tiga sumber ni. Tiga sumber ni kamu buat sekali pahala mengalir sampai bila-bila non stop. Ha ibadat ini. Pahala mengalir sampai bila-bila non stop pahala ni. Pertama apa? Sadaqatin jariah. Sedekah jariah wakaf. Kamu wakaf apa? Untuk manfaat orang ramai. Selagi orang guna jalan yang kamu wakaf tu. Ikut siapa guna apa? orang kafir guna ke orang tidak solat guna ke orang Islam guna ke setiap kali mereka guna pahala mengalir kepada kamu sama ada kau masih hidup ataupun sudah meninggal dunia lebih-lebih lagi sudah meninggal dunia bila kita mati tak boleh solat dah tak boleh baca Quran dah kita hanya mengharap pahala yang mengalir tadi untuk top up akaun pahala kita ha tu sedekah jariah ha, ah sedekah jariah yang kedua ialah wa'ilmin yuntafau bihi ilmu yang diambil manfaat daripadanya selagi ilmu itu berguna orang amal untuk kebaikan untuk hidup dia dunia dan akhirat pahalanya mengalir kepada kamu sampai bila-bila ha tengok sebab itulah sahabat-sahabat kita ada ilmu apa walaupun mungkin tidaklah banyak mana ilmu agama mungkin ataupun banyak kita ajar sekadar yang kita tahu Ha, kalau kita boleh mengajar Iqra umpama mengajar anak kita ajar anak jiran. Pasal apa? Kita tak boleh baca Quran kecuali pada awalnya Kita boleh kenal alif ba ta. Kita yang boleh baca Quran hari ni. Siapa yang ajar? Bukan tok guru kampung dulu. Tok guru ke mak guru kampung dulu yang mengajar. Ilmu dia tahu mana? Tapi cuba tengok yang kita baca hari ini kita boleh lancar baca Quran kita hafal Quran dengan berkat Tuk guru kampung itulah yang ajar alif bata setiap kali kita baca hari ini pahala mengalir masuk dalam kubur dia sampai bila-bila Allahu akbar kemudian kita ajar pula kepada anak kita itulah namanya berperingkatnya apa sistem MLM itu payung itu ha, kita ajar kepada anak kita pula Anak kita baca Quran tu pula. Pahala mengalir kepada kita dan mengalir kepada tubuh wasa kita. Kaya sampai bila-bila. Nak kaya, kena cari amalan bagi kita. Ha, yang kita buat sekarang ni, full stop. Ada noktahnya. Tetapi amalan tadi, yang satu, nombor dua, sedekah jariah, ilmu yang memberi guna, yang kita ajar, dan yang ketiga ni, wa waladin salihin yada'u lahu. Anak saleh yang sentiasa berdoa kebaikan untuknya ha ah, ni inilah dia cara mensyukuri kedua ibu bapa ha tengok dalam surah luqman ayat yang ke-14 a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa wassaynal insana biwalidayhi ha kami berpesan mengingatkan kepada manusia supaya berbuat baik kepada kedua ibu bapanya hamalat hu ummuhu wahnan ala wahnin mak dia mengandung dia kepenatan di atas kepenatan semakin hari semakin penat daripada sebulan kecil tak nampak lagi dua bulan tiga bulan dah besar dah sampai sembilan bulan kalau dia bawa tu daripada kecil dah tiga kg ha, macam mana nak berjalan ha, tiga kg macam mana nak berjalan mana ha, semakin hari semakin penat, semakin hari semakin penat. Ha, tengok Luqman pesan kepada anak dia. Wa fi fi amaini. Dan bercerai susu itu dalam tempoh dua tahun. Ha, dengan arti tempoh mengandung yang paling kurang adalah enam bulan. Enam bulan tempoh mengandung paling kurang. Kemudian campur lepas tu. Kemudian lepas tu bercerai susu campur tempoh mengandung yang paling minimum iaitu 6 bulan. Dengan arti kalah, seseorang tersebut dia baru kahwin dia baru kahwin 6 bulan lepas tu bersalin. Anak itu nasab kepada dia. Ha, anak itu nasab kepada dia dan sah nasabnya. Ha, dan sah nasabnya. Dan kata-kata cocik-cocik itu adalah fitnah adalah fitnah. Pasal dalam Islam, enam bulan adalah tempoh minimum untuk mengandung. Lebih, ku, kalau kurang enam bulan, ada sesuatu masalah. Kurang daripada enam bulan. Enam bulan itu minimum. Tempoh mengandung. Ha, pasal ada, cakap-cakap begitu, oh baru, baru, baru kahwin, tujuh bulan dah bersalin, oh, ha, mesti something wrong ni. Ha, tak. Ha, enam bulan dah boleh nasab kepada kepada ayahnya. Ya, yeah? mana settle tak ada masalah apa. Ha, ada. Dan bercerai susunya dalam tempoh enam tahun. Anish kurli. Ha, tengok Anish kurli wali wali daik. Hendaklah kamu pandai bersyukur kepadaku kata Allah wali wali daika dan kepada kedua ibu bapa kamu ilayyal masir ha, dan kepada akulah kamu semua akan dikembalikan. Kita kembali itu kembali ke tempat asal kita. Ya, tempat asal kita ialah tempat ayah kita. Abu Na, ayah kita. Siapa dia? Adam AS. Itu tempat asal Adam. Di mana? Di dalam syurga. Bumi ni bukan tempat kita. Bumi ni. Bumi ni kita menumpang. Kita dicampak. Bahasa yang mudah. Dicampak ke bumi? tempat asal kita syurga. Jadi kembali itu kembali kepada syurga. Tempat asal kita. Jangan tersilap jalan. Jangan tersilap pilih. Ha, kalau sesat itu cari pangkal semula. Cari jalan yang betul. Atas dunia buka wish, Ha, atas dunia lah. Buka wish. Insya Allah tak sesat. Ha, saya ni pertama kali datang sini. Kalau tak ada wish dengan izin Allah, payah juga nak sampai. Ha, dengan jalan bagunya, masuk cabang tu masuk cabang ni, ada uis, Alhamdulillah kalau yang buat uis tu orang Islam, banyak pahala dia sedekah jariah tu kalau buat uis tu orang Islam sedekah jariah tu tapi yang buatnya Yahudi orang Israel yang buat ha, kalau orang Islam, Allah besarnya pahala dia, orang ambil petunjuk petunjuk, hidayah ni ialah petunjuk, ha, tu hidayah petunjuk nak pergi mana-mana jadi mudah sekarang ni urusan nak pergi mana. Dulu kalau tempat-tempat nak cari kenduri tu Allah payahnya. Nak cari lima seteruk enam. Lima seteruk tujuh ada. Lima seteruk lapan ada. Kemudian ingat ke lepas tu enam lah. Eh lima seteruk sembilan pula. Kat mana lima seteruk enam? Berapa kali tawah tu? Ha, dengan ada wish tu mudah. Ha, tu kalau yang wish ni buat orang Islam. Besar pahala dia membantu manusia. Ah ha, tengok itu namanya. Wa ilmin yuntafa'ubihi ilmu yang diambil manfaat daripadanya. Jadi bersyukur kepada Allah dan bersyukur kepada ibu bapa. Kewajipan itu. Apa tanda syukur kepada ibu bapa? Sentiasa berdoa kepada dia. Allahumma gfir lana wali, wali dina warhamhum kama rabbawna sigara. Paling kurangnya itu. Jangan pernah gagal untuk memanjatkan doa kepada ibu bapa setiap kali selepas solat lima waktu paling kurang jangan pernah gagal ha nampak dan Allah itu maha adil kita buat begitu kepada mak bapak kita berdoa Allah maha adil anak kita yang berapa orang tu 10 orang 11 orang anak kita semuanya menadah tangan berdoa untuk kita pula bila kita mati ke arah masa itulah kita berhajat kepada anak -anak. doa anak-anak dia doa sahabat-sahabat kita yang lain berhajat tu tak ada siapa dah boleh tolong. Orang yang hidup boleh tolong. Orang mati tak boleh tolong dah orang hidup pasal dah mati. Dia di alam lain. Kita yang hidup boleh tolong orang mati. Sedekah niat pahala untuk dia. Setiap kali masuk masjid subuh ke waktu apa ke paling tidaknya sedekah seringgit dua ringgit. Ha, seringgit dua ringgit sekarang ni pun nak beli apa? Parking kereta pun paling ringgit dah. Ha, tak apalah walaupun nampak kecil nampak kecilnya kadang-kadang bila di kedai datang masjid duit kecil nampak besar Ah, ha, dia punya syaitannya memang begitu ah, ha, kalau pergi pasar raya RM50 kalau nak beli apa RM50 kecil ah, ha, cuba bawa RM50 yang sama surah masjid getar tangan nak capat dalam tabung besar RM50 ah, ha, cuba test Ha, cuba teh pada mana, mana tabung. Ha, cuba teh tengok. Ha, cuba acu teratai. Ha, 50 tu besar ke kecil di suara ada masjid. Ha, nampak? Ha, jadi lawan itu. Ha, niat setiap kali campak dalam tabung suara masjid. Ya Allah, hadiah pahala untuk mak ayah aku. Kita tak rugi. Kita juga mendapat pahala. Ha, isteri yang derma dengan wan suami dia. Suami dia dapat pahala juga dapat pahala juga. Harta dia itu harta dia lah. Ha, tak rugi. Kita berdoa untuk sahabat kita. Ha, di antara di antara cara kita nak apa? Oh, di antara cara kita nak uh, menghilangkan sifat dengki, sifat hasad kepada sahabat kita dengan cara kita mendoakan kebaikan untuk dia. Ha, sifat dengki hasad ni kadang-kadang sifat yang dihinggapi oleh ramai manusia. Ah tengok kawan dia, jiran dia bagus sikit. Oh rasa dengki. Cara nak lawan, kita mendoakan kebaikan untuk dia. Cara nak lawan iblis syaitan tadi. Dan bila kita mendoakan kebaikan untuk manusia yang lain, malaikat yang do'amin tu. Malaikat yang do'amin doa kita, dia kata apa? Walaka bimislin, malaikat kata. Kamu pun dapat benda yang sama juga yang kamu doa kebaikan untuk sahabat kamu. Tak rugi. Sebab itulah kita dermu apa atas nama mak ayah kita, malaikat itu berdoa kita pun dapat benda yang sama yang kita campak itu, yang kita sumbah itu, di sisi Allah Ya Subhanahu, Subhanahu wa ta'ala Ya sahabat-sahabat, Ya Kasih Allah, Ya Subhanahu wa ta'ala Yang terakhir sekali adalah, kita ni juga kena pandai bersyukur kepada mereka yang berbuat kebaikan kepada kita. Dan inilah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan mereka yang tidak pandai bersyukur ataupun bahasanya tidak pandai berterima kasih kepada orang lain, dia ini sebenarnya tidak pandai juga untuk bersyukur kepada Allah. Ha tengok. Dia pandai begitu. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ia berdasarkan riwayat al-Imam Ahmad dan al-Imam al-Baihaqi bersumberkan ya, Sayyidina Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda man la yashkurul qalil la yashkurul kathir barang siapa bila mendapat sedikit tak pandai bersyukur dia ni sebenarnya bila dapat banyak pun tak pandai juga bersyukur. Wattahadduf binikmatillah syukrun. Dan kamu ini ya, bercakap mengenai ni'mat Allah satu bentuk syukur dengan arti tanpa ada riak. Wasuku tu'anha kufrun. Dan kamu menyembunyikan ni'mat Allah satu bentuk keingkaran. Wa iza ata rajulin ila rajulin ma'rufan. Apabila seseorang itu memberi kepada seseorang benda yang baik, berbudi, beri hadiah sebagai contoh. Fastata al-mukafa'ah falyukafih. Jika dia mampu nak balas balik budi tersebut, dia balas. Ha kalau tak ada, fa illam yastati. Jika tak ada. Fathana, hendaklah dia memujinya. Memujinya dengan arti, paling kurangnya terima kasih Tuhan. Ataupun yang lebih hebat daripada itu, berdoa kepada dia. Ha, itu bahasa di dalam kitanya. Orang berbudi, kita berbahasa. Berbahasa itu di antaranya, berdoa kebaikan. Ha, mudahnya, terima kasih. Itu di antara makna orang berbudi, kita berbahasa. Dan Nabi ya, SAW di dalam riwayat Al-Imam At-Tirmidhi Man suni alaihi ma'rufun li fa'ilihi barang siapa yang dibuat ya, kepadanya kebaikan berbudi beri hadiah dan sebagainya dia boleh berdoa kepada yang memberinya jazakallahu khairan itu yang terbaik semoga Allah memberi anugerah kebaikan kepada kamu itulah ya di antara makna syukur yang pertama kewajipan syukur kepada Allah syukur kepada kedua ibu bapa dan syukur kepada manusia yang lain. Tiga-tiga itu adalah wajib. Itulah namanya Muslim yang pandai bersyukur. Jadi akhir sekali, ya kita baca satu patung. Ya. Burung kedidi terbang berlima. Anak terkukur di pohon selasih bangsa yang tinggi nilai budinya tahu bersyukur dan berterima kasih wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh terima kasih bismillahirrahmanirrahim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad allahumma faqqihna fid wa 'allimna tawil wahdina siratal mustaqim wa sallallahu ala muhammadin wa ala ali muhammad walhamdulillahirabbil alamin jazakallahu khairan katsiran terima kasih